Sementara itu, Adun Bandau Datuk Wetrom Bahanda sah menyertai Parti Kesejahteraan Demokratik Malaysia KDM selepas keluar daripada Bersatu. Wetrom yang juga pembantu menteri kepada Ketua Menteri Sabah turut mengumumkan akan bertanding di kerusi Parlimen Kota Marudu atas tiket Parti KDM. Saya secara sah telah keluar daripada Parti Bersatu. Saya mengumumkan untuk bertanding sebab melihat kepada keadaan di Kota Marudu dan aspirasi rakyat. Dan pada dasarnya memang, pada awalnya memang saya telah memilih seperti yang kamu tahu. Tapi bila kita berbincang di Akarumbi dan juga rakyat di Kota Marudu, dan saya mendengar hasrat mereka, perjuangan KDM ini lebih serasi dengan perjuangan kita. Sebab itu akhirnya saya telah memilih untuk bersama-sama dalam KDM, berjuang bersama-sama dengan KDM untuk rakyat Kota Marudu, dan juga secara keseluruhannya untuk rakyat di Sabah. Saya sudah hantar secara telah disahkan, yang saya telah mengantar peletakan ahli daripada Bersatu.